dipasang sebanyak 2 unit perangkap kamera di sekitar kawasan Bukit Bau dan juga merupakan salah satu kawasan tumpuan rekreasi orang awam bagi memantau kehadiran harimau Melaya di kawasan konflik serta menambah sebanyak 20 unit lagi perangkap kamera di kawasan sekitar sebagai langkah pemantauan jangka panjang. Dan yang ketiga, pemerintah juga telah memasang 2 unit perangkap harimau di dalam kawasan ladang lembaga minyak sawit Malaysia MPOB di Hulu Paka, Terengganu.